Ya, Assalamualaikum. Kita mulakan kelas kita dengan Al-Fatihah. Okey, kita nak sambung last week. Last week kita berhenti setakat log. Kita telah introduce dekat awak how to transform index form into log form. Okay, so yang ni kita belajar last week. So kita ada index form dalam bentuk n equals to a to the power of x. So this one is index form. Okay, n is a number. Okay, so any number greater than 0. A pula is a base. Base can be any number also greater than 0 but then does not equals to 1. Okay, so itu adalah n dengan a. So daripada index form kita nak transform jadi log form. Okay, so ini cara nak transform lah. So we put log to the base a on both sides. So here and here. And then x ni power kita boleh bawa turun. So dalam log rules, okay, law of logarithm. So x ni bahagian power kita boleh bawa turun ke depan. And then log a to the base e. So kalau kita ada sini a, base pun sama juga a, so equals to 1. So daripada index form transform jadi log form. Jadilah macam ni. Okay, so next kita dah belajar yang ni. So apa kena mengena exponential graph and logarithm graph, logarithm. Okay, so dia adalah inverse. Okay, log form ataupun equation of logarithm, okay, is the inverse of your exponential equation. So ni kita panggil exponential lah sebab apa? Kita ada exponent. Okay, kita ada index form kat situ. Okay, so bila kita ada unknown kita in the place of power, okay, di bahagian power ataupun index, kita panggil dia exponential form. So kaitannya adalah they are inverse of each other. Okay, so log form ni inverse for your exponential form ataupun index form. Okay, so how to draw ataupun sketch, kadang-kadang soalan suruh sketch juga. So you sketch the exponential graph first. Okay, yang ni y equals to a to the power of x first. And then draw the line of reflection which is y equals to x. Memang line of reflection adalah y equals to x. So memang garisan dia macam ni je. Okay, so bila x1, y1, x2, y2, x3, y3, x0, y0. So that's why graph dia macam ni, straight line macam gini je. So bila kata sketch tu roughly sahajalah, awak draw a straight line y equals to x. Hilang pula box saya. Okay, next just flip over your exponential graphs to be logarithmic graph. So like this. So you just bayangkan ini adalah cermin. Okay, so just reflect. So dapatlah graph macam ni. Kadang-kadang bila awak reflect tu dia akan intersect each other. So don't worry. Ada juga macam tu. Okay, bila keadaan intersect tu, contoh saya bagi. So ni kita ada x, kita ada y. So this one is your cermin. Okay, y equals to x, line of reflection. For example, graph kita, exponential kita macam gini. Contoh. Contoh macam ni. Ni line exponential contoh. Contoh ni adalah line b to the power of x. For example. So how to draw the inverse of this function? Okay. So inverse dia adalah log lah. Graph log. So graph log y equals to log x to the base b. Okay. So ni graph dia. So macam mana nak lukis? Just flip je.
Okay, saya ambil color hijau. Okay, so line yang ni kita flip jadi macam ni lah. So line yang ni kita flip jadi macam ni. Macam tu. Tak sama dah pula kan. Lebih kurang. Macam tu. Flip je. Okay. Dah macam ikan dah saya lukis ni. So macam tu. So biasa soalan sketch je. Okay. So you need to know the concept. Sebab dia graph dia, dia punya function adalah inverse to each other. Jadi bila kita nak lukis tu kita just flip sahaja. Okay. So kita nak tengok contoh. Beberapa perkara kita dah belajar hari tu. So kita nak tengok contoh and then nanti kita akan buat self practice. So example number 19. Convert. Nampak ke? Ke nak besarkan sikit? Nampak. Nampak Okay, so the question asks you to convert 2 to the power of 4 equals to 16 to logarithmic form. So kita nak convert, this one is index form. So kita nak convert into log form. Jadi awak ada 2 to the power of 4 equals to 16. So kalau yang dah mahir boleh terus tulis jawapan. Okay, kalau yang belum kita buat cara manual. Sebab kita nampak kat sini base 2. Jadi we need to add log base 2. Both side. So copy paste 2 to the power of 4. Sebelah sini pun sama juga. Okay. Kita tengok base kita berapa and then kita akan put log to the base, to the same base. Kalau sini 2, base 2 lah. Both side base 2. Okay. And then we have power. So power kita boleh buat turun. So 4 log 2 to the base 2 and then log 16 to the base 2. Okay. So log 2 to the base 2 equals to 1. Jadi 4 times 1, 4. So dapat jawapan. For those yang belum lagi expert, jadi boleh buat manual dulu macam ni. Kalau siapa yang dah expert, so boleh terus tulis jawapan. Okay, so tak ada masalah. Jadi biasa kita buat macam gini. Okay. So biasa buat macam mana? Awak tengok yang mana ada power. Okay, yang mana ada power. So this one, 2 to the power of 4. Okay. So 2 to the power of 4, power dia akan bawa turun. Jadi 4 besar. 2 ni hilang pergi mana? Dia akan jadi, instead of base pada index form dekat sini, dia akan jadi base pada log form. Macam tu je. Jawapan. So power kita bawa turun, dia jadi nombor besar. Base untuk index tu dia akan jadi base pada log. Okay. So tak apalah, praktis dulu yang manual, lepas tu dah expert awak boleh buat macam ni. Pastikan betul. Soalan simple macam ni pastikan betul. Okay. So next. Okay, convert log pula kepada index form. So given log 27 to the base 3. So dia bagi log 27 to the base 3 equals to 3. Okay. So yang ini daripada log kepada index lagi senang. Okay. So kita tengok kita ada log 27. So 27 tulis dahulu. Okay. So ni base untuk log. Kita bawa dia belah sini jadi base untuk index. 3 ni bawa naik jadi power. Since ni nombor yang sama so tak ada masalah lah. So itu bawa okay. Okay. So base pada log ni kita bawa sini tolak yang ini jadi power. Okay, so dia jadi base untuk index, yang ini akan tolak jadi power. Macam tu. Okay, so gitu. Ada soalan nak tanya? Boleh? Boleh. Okay, alhamdulillah. So next, find the value of each of the following. So awak ada calculator tak bersama awak sekarang? Ada. Ada. Okay. So kita tekan, betul ke jawapan buku teks ni? Okay, so just tekan je for your information. Calculator, dia memang dah original, dia ada, bila awak tekan log je, dia log to the base 10. Melainkan kalau calculator canggih, dia boleh cari log to the base lain. Okay, so awak kena assume awak punya calculator tu adalah calculator biasa. So, bila calculator biasa, awak hanya boleh cari direct by using calculator if you have log to the base 10.
Okay, kalau awak ada selain daripada base 10, you need to use manually without calculator. Okay, tanpa calculator. Tak apa, nanti kita belajar. Okay, so kalau ada base 10, biasa dia terus kira guna calculator. Tapi selain pada base 10, awak kena buat manual. So kita akan apply all the law of logarithm. Okay, so yang ni find the value of each of the following. So log 7 to the base 10. Awak tekan je log 7. So answer dapat jawapan. Okay. Tekan log 7 dapat jawapan. Sama juga ni. Tekan je log 79 dapat jawapan. Sama juga benda lah ni. Okay. Boleh? Boleh. Okay, good. So next. Find the value of each of the following. So now, kita ada log selain daripada base 10. So this one base dia 5. This one base dia 6. Okay. So bila selain daripada base 10, you need to use a law of logarithm. Okay. So now kita ada A log 6 to 5 to the base 5. Okay. Awak boleh buat ikut cara dia, which is the let sebagai X. If you want to find any value for log other than base 10, so you can let as unknown first and then convert into index form. Macam dia buat, okay, dia let sebagai unknown. So for example, let sebagai unknown X. Okay, and then convert to index form and then change to this same base. Okay, change to the same base, compare the index, so akan dapat jawapan. Okay, compare the index, so dapat jawapan, so itu dah jawapan dia. Ataupun saya show another method, okay, which is saya tak let, okay, saya tak let sebagai unknown, saya terus buat. Okay, so macam mana nak buat benda ala ni? Kita ada log 6 to 5 to the base 5. Okay, kita nak convert 625 ni kepada base yang sama. Sekarang kita ada base 5. Okay, jadi kita masih log base 5. So, convert 6 to 5 ni into something to the power of. Okay, 5 to the power of something. Kenapa 5 to the power of something? Sebab base kita 5. Kalau base kita kat sini, awak kena convert into index form, which is 3 to the power of something. Okay, so sekarang 625 ni kita boleh convert kepada 5 kuasa berapa? 4, betul? So tekan kalkulator 5 kuasa 4 sama tak dengan 625? Sama Sama. So kita convert into base 5. Kenapa base 5? Saya repeat. Sebab log kita base 5. So awak nak convert into base apa? Awak kena tengok log awak base apa. Okay, now tadi saya dah explain, kita ada law which is kalau di bahagian power, kita boleh bawa turun. Okay, so 4 ni kita boleh bawa ke depan. So, dia akan jadi 4 log 5 to the base 5. So, we know that log 5 to the base 5 equals to 1. Jadi, 4 times 1 equals to 4. Dapat jawapan. So, ini another way. Okay, so boleh buat terus. Transform your number into index form and then power bawa turun, your index bring forward, okay, bring into at front, and then kita dapat ini sama dengan 1. So that's why kita kena change into the same base. So yeah. Yang log 5 to the base of 5 tu macam mana boleh dapat 1? Oh, yang ni another law. So kalau kita ada nilai yang sama ini dengan ini, so kita akan dapat 1. Tak percaya, cuba dia punya law macam gitu ya. So in general, if you have, saya letak sebagai A lah. So A ni can be anything as long as positive. And then base tak boleh sama dengan 1. Okay. So kalau nilai kat sini sama dengan sini, jadi kita dapat 1. Cuba awak tekan kalkulator awak, log 10. Log 10 awak dapat berapa? 1 kan? So saya dah kata tadi kalkulator dia boleh baca base 10. Jadi bila awak tekan log 10 sebenarnya awak kira log 10. Okay, asal dia pun 10. So sama dengan 1. Jadi kalau ni sama, so kita akan dapat 1. So ni one of the law.
Okay. So sambil-sambil latihan, sambil-sambil saya introduce. Nanti saya summarizekan apa yang awak dah belajar tentang law of logarithm. Logarithm ni banyak sikit. Dia macam index, dia banyak sikit. Compared to Surds. Surds hanya ada sikit je law dia. Okay, so sama juga bahagian B tu pun sama. So kita ada base 6. Jadi kita boleh transform into 6 to the power of something. Okay, so same goes to this. You can use this method let to unknown ataupun awak boleh buat terus. So kalau saya buat terus. Okay, untuk soalan B. Okay, log 7776 to the base 6. So sama dengan log base 6 kita copy and paste. So 7776 change to 6 to the power of something. So awak try lah. So tengok kat sini dapat 6 to the power of 5. Jadi 5 kita boleh bawa turun. So log 6 to the base 6 equals to 1. So you get 5. Dapat terus. Okay. Boleh ke? Boleh. Okay. So next example number 23. Okay, determine the value of x if log x to the base 5 equals to 3. So given log x to the base 5 equals to 3. So dia nak value of unknown. Jadi bila dia nak value of unknown kat sini, awak set dalam kepala, kita tahu log form anytime can be transformed into index form and vice versa. Index form pun boleh transform jadi log form. Okay, ada ketikanya mudah log form transform jadi index form, especially bila finding the value. Ada ketikanya vice versa. Okay, sebaliknya. So kaedah kat sini, awak tengok dia nak nilai x. Jadi kita tahu bila kita transform jadi index form, x ni dia akan jadi kat sini subject 5. Okay, 5 ni instead of base untuk log, dia akan jadi base untuk index. 3 kita tolak jadi power. So tak apa, practice nanti lama-lama awak dah hafal dah, awak dah faham dah macam ni nak transform jadi index form. So nampak direct kita dapat jawapan. Okay, so transform. Macam tu lah. Okay, sama juga dengan B. Okay, laju sangat ke? Boleh ke? Okay, ini baru mukadimah tau untuk log. Mukadimah tau. Tak akan tengok persamaan log tu panjang sangat. Soalan simplify. Okay, so last one sebelum kita pergi pada exercise. Okay, determine the value of each of the following. So yang ni just press calculator. Bila question asks you to find anti-log 0.1456. So macam mana nak tekan calculator? Tekan shift, tekan log. Awak tekan shift. Awak tekan shift, lepas tu tekan log. So dia akan keluar macam gini. Macam mana ni? Macam ni, betul? Betul. So ini adalah anti-log. So awak tekanlah nombor 0.1456 equal. Awak tekan dapat jawapan. Okay. So ni cara pantas. Okay, untuk kita cari. For example, dia bagi, yang ni untuk base 10 lah. Okay, untuk base 10. Boleh ke? Boleh. Okay. So yang ini guna calculator. So apa maksud anti-log tu? Bila contoh soalan sebenar dia bagi macam ni. Log 10 x sama dengan, saya guna nombor yang sama 0.1456. Okay, ni soalan dia. So kalau kita nampak soalan macam ni, kita tahu kita nak guna index form. Okay, index form. So x sama dengan 10 bawa sini. Jadi 10 kuasa 0.1456. Okay, so cuba dengan calculator. Dapat tak sama dengan jawapan yang diberi? Dapat sama kan? Sama. So itulah maksudnya sebenar. Tapi dia hanya terhad kepada asas 10 sahaja. Sebab awak boleh kira asas 10 ni kalkulator biasa. Ingat walaupun kalkulator awak canggih,
Ini hanya bila guna calculator hanya apply untuk asas 10 saja, base 10 sahaja. Walaupun calculator boleh cari base selain daripada base 10, tapi you need to show the working. Okay, other than base 10, you need to show the working. So ya, ada calculator canggih tu awak boleh jadikan jawapan tu sebagai untuk check je. Checking saja. Okay, so anti-log dalam bahasa lainnya adalah yang ni. Awak nak cari log x to the base 10. Okay, kita ada satu nombor, asas dia 10. Sama dengan bla bla bla, ada nombor. Okay, so kita nak cari x ni. Okay, so awak boleh guna cara ni ataupun awak boleh terus tekan anti-log nombor sebelah sini. Okay, anti-log nombor sebelah sini. Ingat, dia hanya untuk base 10 sahaja. Okay, selain daripada tu, kita kena buat manually. Okay, boleh? Boleh. Boleh, gitu. So, dua perkara ni membawa maksud yang sama. Bila awak nampak base 10, awak nak cari nombor ni. Okay, X ni apa dia, jadi awak boleh guna anti-log nombor kat sebelah sini, on your right hand side. Ataupun awak boleh buat manually. Okay, so kita nak buat latihan sikit. Nombor 1 tak nak. Nombor 2 pun tak nak. Convert. Okay, so nombor 3. Kita nak buat nombor 3. Okay, question number 3. So kalau ada base 10 tu, just tekan calculator je lah. Okay, just press calculator. Kita nak buat question D. Okay, other than base 10. So, question D, you have log 64 to the base 2. Okay, so kita nak cari nilai yang ni. Sama dengan, okay now, so kita ada other than base 10. So we have base 2. Jadi copy paste first your log base 2. Okay now, 64 kita nak transform jadi macam mana? Transform jadi macam mana? Okay, good. So 64 ni kita tahu dia boleh jadi any index form. You can choose 4 to the power of 3. You can choose x square, x to the power of 2 equals to 64. Tapi kita kena choose 2 to the power of 6 because base kita kat sini adalah 2. Okay, kita kena pilih juga base kat sini adalah 2. Okay, so 6 bawa turun, so jadi 6 log 2 base 2 to the base 2. So yang ni equals to 1, so you get 6. Okay, aim kita kenapa nak choose benda yang sama, sebab kita nak dapatkan log 2 to the base 2. Nilai yang sama, nombor yang sama, jadi dapat 1. Okay, so gitu. So yang lain pun samalah. Apply juga untuk other than base 10. Okay, so apa saja E dengan F tu pun sama juga. Okay, ada soalan nak tanya setakat ini? Boleh, Boleh. Okay, last example. Okay, 4C. 4C. Okay, ni so padam. So, 4C, solve the following. Bila soalan kata solve, biasanya dia ada algebra. Okay, dia ada algebra, dia ada unknown. So, benda yang samalah kat situ. So, we have log x to the base 2 equals to 8. Okay, so now kita nak cari value of x. So, how? Ambil base 2. Ambil base 2. Lepas tu? Power of 8. Okay, good. Okay, so transform jadi index form, 2 bawa sini jadi base, 8 kita tolak jadi power. So tekan calculator dapat? 256. 256. Okay, so x equals to 256. Boleh ke anak-anak? Boleh. Boleh. Okay, so nombor 5 tu just press calculator lah ya. Okay. So settle bahagiannya ini. Saya laju sangat ke? Tak. Alhamdulillah. Okay, so tadi kita dah belajar. If we have base
dan nombor yang sama. So this one equals to 1. Okay, so saya nak tambah. Kita ada properties log. Okay, log 1 to any base. Base awak apa saja. Okay, base awak apa saja, yang penting positif lah dan bukan 1. Any cannot be 1 and then must be greater than 0. So yang ini sama dengan kosong. Okay, kalau ada log 1 to any base equals to 0. Tak kisahlah base apa. Okay, nilai dia adalah kosong. So yang ini 2 yang basic. Kita tak panggil dia law biasanya. Kita bagi nama dia properties lah. Properties of logarithm. Awak nak letak dia sebagai law pun tak ada masalah. Okay, so these two. So kita nak tambah lagi 3. Okay, lagi 3 law. Saya dah try scan benda ni. Dia tak boleh nak buka dekat komputer saya. Dekat phone mungkin boleh. Tapi nanti saya share dengan awak. Awak boleh buka. Ataupun awak try lah scan kat sini kod awak boleh tengok. So bolehlah main-main benda lah ni. Seronok sebenarnya ada GeoGebra ni. Okay, awak boleh try, awak boleh main-main, tengok dia punya how the law works. Okay, so based on this QR code supposedly kita boleh observe changes to 3 laws of logarithm. Okay, and then kita boleh conclude. So malangnya saya tak dapat nak buka. Okay, saya dah try dah tapi tak mahu. Okay, jadi saya terus kepada conclusion ya. Okay, later on saya share dekat group. Kalau boleh buka nanti awak try lah. Okay, so apa dia 3 law? Okay, yang pertama adik-beradik index juga. Okay, awak ada product dengan division. Okay, multiplication dengan division. So yang sama. Cuma index dia involve index form lah. Yang ni log form. Okay, and then the third one power law. Power law ni kita dah belajar tadi dah. Okay, kita dah belajar tadi. So saya repeat lagi sekali dekat sini. Okay, okay. So, kita nak tengok dulu yang pertama, product law. Okay, biasa index awak dapat macam ni. Okay, so index dekat index form you have product law also. Okay, so a to the power of n times a to the power of n. So if you have base same a and then this one is multiplication. So what happen? Power you just add up. Okay, awak just sum up the power. So just tambah. So same goes to log. If you have log x times y. So this one is product. Yang product this one x times y. Bukan log times log Tak, log satu je log tapi x darab dengan y. Okay, base ada satu base, tak kisah base apa. Okay, yang ni kita boleh split into 2 log. Okay, kita boleh split into 2 log. So x tambah y. Macam gitu. So ni one of the law. Okay, so sama macam atas tu, kalau dah Arab dia jadi tambah. Sama juga kat sini, if you have one lot dan nombor dia tu didarabkan, so kita boleh split jadi tambah. Okay, jangan terbalik. Tambah, kalau yang ni yang saya buat colour merah. Saya tak nak show sebab saya biasa tengok every year mesti akan buat law sendiri. Okay. Sepatutnya saya tak boleh nak show sebab bila saya show tu awak akan buat, tapi tak show pun awak akan buat. So saya tunjuk kat atas ni x darab y. Kat sini apa? Ni apa? Tu sum. Sum. So kita tak ada law untuk sum. Jangan buat jadi macam gini pula. Tak ada ya. So bila dekat sini tambah atau tolak, kita tak ada law of logarithm. Tak boleh split macam biasa. Okay. Yang kita boleh split kalau dia darab ataupun bahagi. Yang ni jangan gata-gata split jadi macam ni. Okay. Tak sama nilai dia. Okay. So yang ni jangan buat. Okay. Hanya darab dan bahagi sahaja. So kalau darab tambah,
Kalau bahagi, dia akan jadi tolak. Saya padam. Okay, so kalau bahagi, dia akan jadi tolak. So next law adalah division. Okay, so X divide Y. So you can split into X, log X to the base A minus log Y to the base A. Okay. So gitu. Boleh ke? Nanti kita pergi pada latihan. Okay, our third law is power. Yang ni kita dah belajar tadi. So power boleh bawa turun. Okay, ada soalan nak tanya? Tak ada. Okay. So kita nak tengok. Okay, awak go through kejap example number 25. Okay, seminit. Saya bagi awak rest sambil awak go through example number 25. Okay, kita sambung Dah go through dah? Dah tengok? Kau tak faham? Faham. Faham. Okay. Ni contoh. Contoh So given jadi itu buat latihan. So given log 15 to the base 5 equals to 1.6826. Another one log 4 to the base 5 equals to 0.8614. So bila kata given, maksudnya awak kena guna pakai. Awak tak boleh guna benda lain. So awak kena guna pakai yang itu. Okay, melainkan yang macam law yang kita ada tadi. Yang macam ni tu, dengan log 0 tu tak ada masalah lah. Yang ni anytime boleh pakai. Balik pula. Yang ni anytime boleh pakai. Okay. So bila given, soalan given je mesti kena guna pakai yang itu. Sebenarnya bila soalan given, dia dah bagi pertolongan dah kat situ. Okay, dah ada pertolongan kat situ. Okay, soalan pertama, determine the value of each of the following. The first one, log 60 to the base 5. Okay, jadi apa yang dia buat kat sini? Kita tak ada direct 60 in terms of index form with base 5. Maksudnya awak tak boleh tukar 60 tu kepada 5 kuasa something. Sama dengan 60, tak ada. Okay, so kalau ada soalan tak bagi dekat bahagian ni. Okay, kalau boleh transform 60 into 5 to the power something, soalan tak bagi given. Okay, jadi kaedahnya macam mana? Okay, kita boleh split 60 in terms of 15 times 4. So kita boleh asingkan. Okay, 60 tu sama juga dengan 15 darab 4. Kita cari the product ke, division ke, apa saja yang menggunakan 15 darab 4. Sebab given 15 and 4. Jadi bila kita dah ada macam ni, kita tahu kita ada product law, okay, untuk log. Jadi kita boleh split into plus, okay, addition. Jadi kita ada log 15 to the base 5, just copy and paste the given info above. And then log 4 to the base 5 also 0.8614. Guna kalkulator dapat jawapan. Okay, bolehkah? Okay ke? Boleh. Boleh so same goes to B. Dia nak log 12 to the base 5. Okay, log 12 asas 5. Kita tahu 12 cannot be transformed into 5 to the power of something. Tak boleh tukar kepada 5 kuasa something. Okay, jadi kita mesti boleh apply dengan info dekat atas. So kita nak apply apa? 15 dengan 4 ni. Okay, kita tak boleh nak guna 15 bagi 4 tak sama dengan 12. Jadi kita boleh guna yang A tadi. A tadi kita ada 60, jadi 60 bahagi 5 dapat 12. Jadi bila division, you can split into minus.
Okay, so boleh split into minus. So log 60 tadi kita dah dapat dah ke atas 2.544. Yang ini sama dengan 1 sebab asas dengan nombor dia sama dengan 1. Okay, so calculate. Sama jugalah dengan C ni. So nanti awak go through C, A, B, C ni. Okay, example number 26 ni also you can refer to. Okay, nampak ni soalan without using calculator. Panjang benda ni. So without using calculator. Jadi kita kena guna law yang kita dah belajar tadi dengan properties yang dua tadi. Kita kena guna semua benda alah tu untuk kita selesaikan masalah kita kat sini. Okay, so kita nak buat self practice. Okay, so kita buat dulu question number 1. Saya nak satu soalan lah. Soalan, okay, soalan B. Cikgu pilih soalan senang je kan. Okay, question B. Info given log 4 to the base 7 equals to 0.712 and then log 5 to the base 7 equals to 0.827. So ni these two info given. So the question asks you to find log 28 to the base 7. Okay, jadi perkara pertama kita tengok dulu 28 ni kita boleh tak transform into index form with base 7. Okay, boleh tak transform 28 ni jadi 7 kuasa something? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh kan? Jadi tak boleh nak guna yang itu. Nak tak nak kita kena guna yang atas. Dan nombor yang kita ada 4 dengan 5. Jadi 28 ni tak adalah melibatkan 4 dan 5. Tapi kita tahu dia ada melibatkan 4 sahaja. Okay, so 28 ni kita boleh transform into 4 times 7. Okay, sebab dengan 5 tu tak ada kena-mengena. So kita boleh transform jadi 4 darab 7. Jadi kita ada multiplication here. Kita boleh split into addition. Okay, base sama 4 tambah dengan 7. Jadi log 4 to the base 7 given already which is 0.712. Log 7 tambah dengan 1. So plus 1. So the answer is 1.712. Okay, dapat jawapan. Okay, 5 saat kot nak salin. Okay, saya nak buat satu lagi. Soalan D. Okay, soalan D. Ni baru sikit kita punya law of logarithm akan ada lagi. Dan bila soalan log, berdoalah semoga ilham disampaikan, ilham diberi oleh Allah kepada awak. Dan nampak je soalan tu kita tahu dah nak guna law yang mana. Sebab tu untuk log ni dia kena banyak sangat exercises. Okay, so D. Dah saya padam. Alah, info pula saya terpadam. Tak apalah. Okay, so D. Okay, so dia nak log 0.25 to the base 7. Okay, 0.25 to the base 7. Jadi dekat sini kita hanya ada 4 dengan 5. Okay, jadi saya nampak dekat sini, saya boleh transform into 4. Okay, menggunakan 4. Kalau saya menggunakan 5, dia akan melibatkan 0.5 darab dengan 0.5. Kita tak ada 0.5, yang kita ada 5. Okay, yang kita ada 5. Jadi, saya cuba transform dulu kepada if fraction. Okay. So bila saya transform into fraction, 0.25 equals to 1/4. Betul? Betul. Betul. Okay. So bila saya nampak kat sini ada melibatkan 1 dan 4. Jadi this one we have division. So bila division we can split into minus. So 1 minus log 4.
Okay, so kita tahu tadi, saya dah bagi tahu dah properties yang kedua tadi. Bila kita ada log 1 je, tak kisahlah base apa kat sini, yang penting positive and greater than 1. Okay, log 1 je kita tahu nilai dia adalah kosong. Okay, log 4 to the base 7 kita ada 0.712. So bila kita calculate dapatlah negatif 0.1712. Dapat jawapan. Boleh ke? Boleh. Okay, Salim Saad, nak salin. Saya nak buat nombor 2. Nombor 2B. Okay, selain yang saya tak buat tu, saya nak jadikan dia sebagai homework. So, buat dalam buku latihan. Okay, buat dalam buku latihan. And then saya nak buat submit. Boleh? Boleh. Submit dekat GC. Nanti saya create classwork. Okay, soalan self practice 4.10, 1A, 1C, 2A dan 2C. Okay, so setakat ni ada 4 soalan. Nanti saya akan buka tempat untuk awak submit di GC. Okay, insyaAllah saya sedang menanda sikit-sikit. Alhamdulillah saya dah ada device yang saya boleh buka GC saya anytime. So saya akan tanda sikit-sikit. Okay, ni settle ya. So saya nak tunjuk nombor 2B. Soalan evaluate each of the following without using a calculator. So bila kata evaluate, maksudnya awak akan dapat nilai dekat bawah. Okay, satu nombor. Tak kisahlah nombor tu perpuluhan ke, nombor tu whole number ke. Biasanya bila evaluate without using calculator, kita akan dapat whole number. Jaranglah kita boleh dapat decimal. Melainkan decimal tu fraction, tak ada masalah. Okay, so boleh. So kita nak buat yang B. 2B. Question given 2 log 2 base 4 minus half log 9 to the base 4 plus log 12 to the base 4. Okay, ni soalan ya. Okay, ni soalan dia. Okay, kalau kita tengok dekat sini, first kali biasanya kita tengok bila kita ada log dan index, kita tengok base dia sama tak? Okay, so setakat ni awak tengok base dia semua sama kan? Semua ni ada 4, base dia adalah 4, okay? So bila base sama, dia sangat-sangat mudah. Yang susah bila base tak sama. Okay, bila base sama, kita boleh combine, kita boleh split, macam itu. Okay, now, first step, kita dah check dah, base kita sama, so tak ada masalah. We do not need to transform ataupun change the base. Okay, sebab base semua dah sama. Next step, kita tengok di depan log ada tak nombor selain daripada 1. Kita ada tak coefficient selain daripada 1. So kalau kita tengok kat sini, depan log 2 base 4 ni kita ada coefficient kita 2. Depan ni kita ada half. Depan ni tak ada apa-apa lah, maksudnya ada 1. Okay, so bila ada nombor selain daripada 1 kat depan ni, kita cuba bawa naik. Okay, bawa naik dia. Jadi kita kena kosongkan, depan tu hanya 1 sahaja. Jadi bila kita bawa naik, so 2, yang ni jadi power 2. Okay, yang ni pula 9 jadi power half. Yang ni pula copy and paste. Okay, so sampai sini okay. Okay. Okay, so settle. Dia log ni dengan index ni dia banyak cara tau. Yang ni one of the way. Ada lagi cara yang boleh jumpa macam-macam ada. So ni one of the way. So kita boleh permudahkan. Okay, kita permudahkan dahulu. Okay, 2 to the power of 2 you get 4. And then this one. 9 to the power of half awak dapat berapa?
3. Berapa dapat? 3. Okay, good. Okay. So bila kita tahu kalau kita ada power of half, maksudnya square root. Kalau power of 1/3, so cube root. 1/4, first root. Ataupun awak tak confident, awak tekan je kalkulator. 9 kuasa 1/2. Benda yang macam tu boleh guna kalkulator. Okay. So gitu. And then this one copy and paste. Okay, sampai sini dah settle semua, maksudnya kita punya base sama, and then kita punya depan log tu 1, our coefficient for your log is 1, and then kita dah simplify kan yang ada power tadi, then kita boleh combine. Kenapa boleh combine? Sebab kita ada plus minus kat situ, so kita boleh combine jadi multiplication ataupun division. And then kita ada same base. Kalau awak tak ada base yang sama, awak tak boleh combine. Okay. So gitu. Macam tadi kita ada darab bagi, kita boleh split. Sekarang kita ada tambah tolak, kita boleh combine balik. So gitu. So since semua ni adalah log 4, jadi bila kita combine, tinggal seketul je log 4. Seketul je log 4. And then apa yang kita perlu buat, kita combine yang ini sahaja. 4, 3 dengan 12. Okay. So log 4 ni instead of 3, kita dah combine jadi satu je log 4. And then 4, 3, 12 macam mana nak combine, awak tengok kat sini. Log 4 dengan log 3 ni, tengah-tengah ni minus. Jadi bila kita combine jadi divide. Okay, lepas tu kat sini tambah. So bila tambah dia akan jadi darab. Sampai sini okay ke? Okay. Okay. So sekarang kita boleh permudahkanlah kat sini. So yang ni 3, kita boleh kecilkan dengan yang atas ni, dapat 4. So you get log 16 to the base 4. Okay. So sampai sini masih belum habis sebab soalan nak evaluate. So bila evaluate, kita kena cari nilai. Okay. Kalau soalan nak simplify, biasa dia guna unknown. Jadi kita just simplify je. Daripada banyak-banyak log, jadi satu log. Macam tu. Soalan nak evaluate, maksudnya kita boleh cari dia punya nilai. Okay. So, how to find this value? Since ini adalah log base 4, tak boleh guna calculator. Jadi apa yang kita boleh buat adalah copy paste dulu log base 4. So, 16 change into something to the power of. Okay, something tu apa? Mestilah sama dengan base. So kita nak base 4. So 4 kuasa berapa dapat 16? 4 kuasa 2. 4. 4 kuasa 4. Nak 4 kena kuasa tu 4 2. kuasa 4 tu. 4 kuasa 2. So kita dah ada kat sini 4 kuasa 2. Jadi 2 boleh bawa turun guna power law. Okay, dapatlah 2. Ni lama-lama awak dah tahu dah log 4 to the base 4 equals to 1. So tak payah tulis. Awak tulis jawapan je. Ataupun kalau awak tak confident, tak apa. Awak boleh tambah satu step. 2 bawa turun. Lepas tu copy and paste log 4 to the base 4. Okay. So baru answer 2. Tak ada masalah. Okay. Kalau daripada sini awak tulis jawapan 2 terus pun tak ada masalah. Sebab kita tahu log 4 to the base 4 equals to 1. Okay. So boleh. Ikut mana-mana pun tak ada masalah. Okey ke? Ada soalan? Tak ada. Ada. So dia dapat panjang sebab kita buat step by step. Okey, nanti bila awak dah expert, okey, daripada sini awak terus skip terus sampai sini pun tak ada masalah. Yang penting kena betul. Okey. So yang ni kalau tulis terus pun tak ada masalah. 2 kuasa dia terus 4. Dia terus tulis 3 tak ada masalah. Okay, so 5 second. So homework awak tadi 4 soalan untuk awak hantar di GC. Okay, 5 second untuk awak salin dan saya tambah seminit untuk awak rehat. Okay.
Dah ke? Okay, sementara kami sambil rehat tu. So, kita dah belajar 3 law. Okay, product, division dengan power law. And then 2 properties yang sedia ada. Okay, log A to the base A equals to 1. Log 1 equals to 0. Okay, so next kita dah solve the problem. Maksudnya kita dah evaluate the value by using any of the law. Next kita nak simplify. So seperti saya kata tadi, bila kata simplify, dia akan melibatkan unknown. Biasanya lah akan melibatkan unknown. Kalau nombor sahaja, dia akan melibatkan, dia akan soalan tanya evaluate. Tapi bila melibatkan unknown, biasa is simplify. Okay. So next kita nak masuk simplify. Okay, nanti contoh ni boleh tengok So next adalah simplify the expression in single log. Okay, contoh self practice 4.11, 4.11. Okay, number 1, kita buat yang simple dulu. Number 1A, so we have log x to the base 2 plus log y squared to the base 2. Okay, soalan suruh write the following expression as single logarithms. Okay, sekarang ada 2 log kat sini, jadi kita nak jadikan 1. Okay, so first step check dulu base sama tak. Buat masa sekarang awak akan nampak base sama lah. Next awak akan nampak base yang berbeza. Okay, sekarang base sama, tak ada masalah. Kemudian check depan log ni, pastikan 1. Okay, 1 tak ada apa-apa. Kalau ada apa-apa awak kena bawa naik dulu. Itu how to simplify log. Okay, macam mana kita nak simplify log. Sebab bila kata simplify nanti kita kena combine jadi 1 log. Okay, sebelum combine kena make sure clear dulu depan tu. So dah clear and then baru boleh combine. So since kat sini base sama log tu, jadi bila kita combine dia akan jadi log base 2. Seketul je. Okay, kita check kat sini. Tengah ni tambah, jadi bila kita combine jadi darab. So kita check boleh tak simplify? Tak ada dah. So dapatlah macam ni. Okay, siap. Senang ke susah? Senang ke susah? Susah ke? Boleh lah. Boleh lah. Boleh je. Alhamdulillah. Saya tunjuk contoh satu lagi E. Okay, E ni pula nampak ni. Banyak kat sini. So E kita ada log m to the power of 4 to the base 3 plus 2 times log n to the base 3 minus log m to the base 3. Okay, so first kali check dulu base sama tak? Okay, sama. Total. Lepas tu check yang kedua coefficient depan log. So sini dah 1, sini 2. So ni kena bawa naik. Okay, bawa naik dulu. Jadi n squared. Okay, dah settle. Baru kita combine. Okay, combine. So jadi 1 log je. Okay, so M4, M to the power of 4 dengan N squared, awak nak combine guna simbol apa? Operation apa? Darab. Okay, good. Darab. So, darab N squared. And then kat sini tolak dengan M nak combine jadi apa? Bahagi. Okay, good. So, boleh sambung je kat sini. Bagi M. So yang ni kita boleh simplify lagi lah. So M habis. Tinggal 1. So ni tinggal 3. Okay, kita dah potong M1 kat bawah tu. Jadi kat atas tu tinggal power dia 3. Okay, yang awak potong power sahaja. Yang ni sebab habis saya potong, jadi saya potong M. M habis. Okay, yang ni M tu masih ada. Cuma dia tinggal 3. Jadi permudahkan tulis semula tanpa simbol darab. So yang ni both adalah unknowns. Okay, jadi awak boleh tulis dia rapat. Okay, omit the multiplication symbol. So kita check. So inilah final answer. Sampai situ je boleh simplify. Okay, ada soalan?
Boleh Okay, Boleh. 5 saat nak salin. Okay, kita nak pergi kepada soalan nombor 2. Soalan nombor 2 ni dia macam soalan sebelum ni. Cuma soalan sebelum ni given a log something dengan value, dia bagi nilai 0.1634 contoh macam tu. Tapi sekarang dia bagi in terms of unknown. In terms of unknown. Okay, jadi konsep dia sama juga. Bila given, dia dah bagi hint dekat situ. Dia dah bagi pertolongan dekat situ. Awak just pakai sahaja. Jadi, saya nak buat satu je soalan dia. Soalan nombor 2, C. Sebab dia ada surd kat situ. Jadi yang C ni kita ada log surd 15 to the base 2. Given info dia bagi adalah log 3 to the base 2 equals to P. Log 5 to the base 2 equals to Q. So ini dia bagi. So kita nak tulis dalam in terms of P and Q. Jadi kena pakailah. So kita nampak kat sini kita ada surd. Jadi untuk memudahkan surd je, kita nampak je surd ke cube root ke, awak transform jadi index power. Index power lah. Transform jadi fractional index. Okay, fractional index. Sebab kita tahu bila kita ada root kat sini, jadi dia akan jadi fractional index. Since kita ada square root, so kita akan jadi 15 to the power of half. Okay, so saya transform surd tu jadi half. Kenapa saya kena transform? Sebab kita tak boleh kira surd 15. Kalau surd 9 boleh kira 3, surd 15 awak akan dapat perpuluhan. So tak boleh kira, okay? Tak dapat whole number. Jadi kita transform jadi half fractional index, fractional indices, and then kita apply power rule. Kita bawa turun dulu. So jadi half. Yang ini untuk memudahkan. Kalau awak tak nak bawa turun tak ada masalah. Okay, tak ada masalah. Ini untuk memudahkan sahaja. Kalau nak biar half kat situ pun tak ada masalah. Nanti kemudian baru masukkan half, tak ada masalah. Okay, next. Kita nak transform in terms of P dengan Q. So half ni biar je kat depan. Kita nak transform yang belakang ni. Kita ada 15, apa kena mengena? Okay, 15 dengan 5 and 3. Okay, apa kena mengena? 5 darab 3. Okay, good. So half ni tulis dahulu. So kita boleh splitkan 15 ni jadi 5 darab 3. Okay, so kita dah ada 5 darab 3 kat sini. Kita ada 5 dengan 3 kat atas tu. Jadi kita boleh split into addition. Tolong buat kurungan. Tak ada kurungan, salah. Jadi kita boleh split jadi macam ni. So dah split tu kita just substitute je lah. Log 3 equals to P, log 5 equals to Q. So half, yang ni adalah Q, yang ni adalah P. Jadi awak nak tinggal macam ni boleh. Ataupun awak nak masukkan half. Okay, expand. So half Q plus half P. Pun boleh, tak ada masalah. Okay, dapat jawapan. Begitu. Okay, ada soalan? Boleh ke? Okay ke kat situ? Boleh, Okay. Okay. So our last law, okay, change the base. Okay, change the base. Ada ketikanya we need to change the base, especially bila base tak sama. Sepanjang-panjang tadi awak belajar semua base sama. Okay, so bila base tak sama, how to solve, how to combine. Jadi kita kena change the base. So tips nak change the base, kejap, tadi saya boleh buka ini. Dia keluar PowerPoint. Ada tak? Okay.
Okay, nampak ke? Nampak kan? Nampak. Okay, so ni convert the base. Okay, ni tak ada counting. Okay, kita ada kat sini log Q to the base P equals to X. So kita boleh transform into index form, which is Q equals to P to the power of X. Ataupun P to the power of X equals to Q. Okay, next. Okay, so yang ini sekarang, X sekarang ni adalah base P. Okay, base dia adalah P. Kita boleh transform juga X ni into another base. Okay, contoh. Saya nak base A. Okay, saya nak base A. Jadi, apa yang saya perlu buat? Okay, pertama sekali, awak transform into index form and then awak nak base A. Jadi, awak just tambah je base A kepada index form on both side. So, kita buat ni tak salah. Sebab memang kita ada, kita ikut dia punya law. Okay. So, awak transform into index form and then awak nak base apa? Okay, kita just tambah je log with base yang awak nak tadi. Contoh kat sini dia nak base A. So, kita tambah log base A. Okay, on both side. So, dapat kat sini kita nak nilai X. Ingat ya, kita nak change X ni daripada base P. Okay, base P. So kita nak daripada base P tukar kepada base A. Okay, so kita nak X. X sekarang berada di bahagian power. Jadi power kita boleh bawa turun. Okay, use power law. Okay, dapat macam ni. So kita nak X sahaja. Jadi log P to the base A ni bring to another side. So kita nampak kat sini X selain daripada kita boleh tulis dalam bentuk log Q to the base P, kita boleh transform dia jadi log Q to the base A over log P to the base E. Nampak ke kat situ? Boleh ke? Boleh. Teacher, Ya saya. macam mana nak tahu bila nak tambah log A, log to the base A tu? Oh, dia tengok soalan. Soalan tu kita kena tengok soalan perlu tak change base. Okay, bila soalan perlu change base baru kita akan change base. Tak apa, nanti kita tengok contoh soalan ya. Yang ni contoh bentuk umum saja. A tu can be anything. Okay, biasa soalan change base ni bila kita ada base yang berbeza. Base yang berbeza tapi we need to evaluate. We need to find the value. We need to simplify. So, bila keadaan macam tu, we need to change the base. Okay. So, nanti kita tengok contoh. Okay, in conclusion, saya sambung ya. In conclusion, so kita boleh equate lah. Log Q to the base P equals to log Q to the base A over log P to the base A. So, ini how to prove. Okay, how to prove. So, bila ada soalan how to prove, you need to prove like this lah. Kalau tak ada, awak terus guna pakai rules ni. Okay, terus guna pakai. So, tengok dekat sini. Log Q to the base P. So, awak nak change into base apa? Awak tulis dulu log base apa? Over log base apa? Okay, contoh awak nak log base 5. So, tulislah log base 5, log base 5. Lepas tu, okay, lepas tu kita just letak je yang besar ni Q dekat atas, P dekat bawah. Okay, segitu. Contoh sebelah ni. Kita ada log 25 to the base 5. Dia nak tukar kepada log asal 10, log base 10. Jadi, perkara pertama tulis dulu log 10 over log 10. So, awak tinggal fit in yang bawah ni je, belakang ni je. So, yang besar ni jadi dekat atas, yang kecil ni jadi dekat bawah. Okay? So, itu je. Ni how to change the base. Cikgu. Ya, saya. Maknanya kita boleh tukarlah kan base tu nak tukar kepada base apa-apa pun. Ya, boleh. Apa saja. Awak tukar kepada base apa Oh. saja pun boleh. So nanti kita kena tengok soalan tu memerlukan base apa. So kita akan tukar kepada base yang memudahkan. Okay. Dengan pilih base yang akan lagi menyusahkan. So kita akan pilih base yang lebih memudahkan.
dia refer to soalan. Contoh macam ni, yang ni log 39 to the base 15. Kita tahu kalkulator hanya boleh baca log base 10. Okay, so kita tengok, biasa kita tengok kalau selain daripada log base 10, okay, kita akan tengok nombor tu boleh tak tukar kepada index form with the same base. Sekarang kita ada 39, 39 cannot be transformed into 15 to the power of something, betul? Betul. Betul. Jadi, macam mana kita nak evaluate this one? Nak tak nak, kita kena ubah kepada log base 10. Kenapa log base 10? Sebab log base 10 kita boleh kira guna kalkulator. Jadi kita nak transform kepada log base 10, tulis dulu log base 10 over log base 10. Okey, awak dah settle tulis asas base dia dulu. Dengan log ni baru letak nilai kat sini. So yang besar ni 39 dekat bahagian atas, yang 15 ni dekat bahagian bawah. Okay, so press calculator, log 39 divide log 15, dapat jawapan. Okay, so ni one of the application lah, macam mana kita nak apply changing base of logarithm. Okay, biasanya kita nak tukar kepada base 10 tu adalah pilihan yang terakhir. Okay, pilihan yang terakhir dah tak boleh nak tukar kepada base apa-apa, kita akan tukar kepada base 10. Okay, ingat ini adalah pilihan terakhir. Log base 10 adalah pilihan yang terakhir. Okay. Ini contoh lagi. So ni pun sama juga. Kita boleh tukar kepada 7 to the power of something. Jadi kita tukar kepada log base 10. Okay. Boleh? Boleh. Ya, kita tengok contoh. Boleh cikgu. Bagus. So example ni nanti awak tengok lah. Okay. Okay, kita try buat sikit. Okay, soalan nombor 1. Evaluate each of the following by converting it to base 10. Saya nak buat nombor C lah. So kita ada C. Log 18 to the base 5. Okay, dia nak kita convert to the base 10. Baik, dia beritahu kat awak. Convert into base 10. So, sama dengan buat dulu letak dulu log base 10 sebab dia suruh convert into log base 10. Okay, and then yang besar ni 18 letak dekat atas, 5 letak dekat bawah. Tekan calculator, dapat jawapan. Berapa tak jawapan tu? 1.796. Okay, boleh? Okay. Okay. Okay, alhamdulillah. So B pula nombor 2. Nombor 2, convert each of the following to natural logarithm. Pernah dengar tak natural logarithm? Dekat kalkulator awak jumpa tak ln sebelah log? Ada. Ada. Itu adalah natural logarithm. Kita panggil ln. Ln. Okay? So dia nak kita tukar kepada ln. Ln ni apa sebenarnya? Ln ni adalah log with base E. Base E. Okay? Awak boleh tekan ln terus. Okay? Ataupun nanti awak akan jumpa log base E. So log base E tu sama juga dengan simbol dia ln. Okay, so dia nak kita transform jadi ln. So senang je lah. Saya pilih 1 C. Okay, nombor 2 C. C lagi. So dia bagi log 379 to the base 20. Okay, so dia nak transform kepada natural logarithm which is log E. Okay, so kita kena transform jadi log E lah, log base E. So over log base E, 379, 20.
Okay. So kita tahu log E tu adalah ln. Jadi kita boleh tukar jadi ln 379 over ln 20. So tekan calculator, tekan ln. Ln 379 divide ln 20. So dapat 1.982. Dapat jawapan. Okay. Daripada sini nak terus ke sini pun tak ada masalah. Okay. Boleh ada soalan? Okey kah? Boleh cikgu, boleh cikgu. Gitu. Okey, 5 saat kau nak salin. Itu je law yang kita ada. Selain daripada tu nanti kita solving problems. Solving problems and application. So untuk solving problems dengan application kita buat next class. Okay, kita buat banyak latihan untuk next class. Saya habiskan yang ini je. Okay, kita nak buat nombor 3. Okay, sikit lagi. Last kali nombor 3. Nombor 3 saya buat yang simple lah. Nombor 3 A. Ini dah saya padam Okay. Last one, nombor 3A. Nombor 3A ni, info given log 2 to the base 3 equals to 3. Express each of the following in terms of T. So dia nak kita express in terms of T. Okay, question A. Okay, sebelum ni awak tengok kita transform into base 10. Okay, and then base E which is ln. Sekarang ni, okay, dia nak kita express each of the following in terms of T. Dia nak kita guna T. T pula log base 3. Log base 3. So kalau kita nak guna T, kita kena ada log base 3. Jadi apa yang kita perlu buat, kita kena transform lah yang ini kepada base 3. Kita nak guna T, kita kena transform jadi base yang sama dengan T. Jadi kita nak transform jadi base 3. So tulis dulu log base 3, log base 3. So dekat atas ni nak ambil nombor yang mana? 9 ke 2? 9. Bawah? 2. Nampak tak dekat sini? So awak ada log 9 to the base 3. Okay, log 2 to the base 3. So log 2 to the base 3 ni kan sama dengan T. Jadi kita boleh tukarkan yang bawah ni jadi T. Okay, now yang ni bukan final answer. So kita kena check log 9 to the base 3. Boleh tak kita nak kira log 9 to the base 3 without using calculator? Boleh. Boleh, macam mana? 3 kuasa 2. Okay, good. So transform 9 into 3 to the power of 2. Sebab apa? Sebab base kita 3, jadi kita kena tukar 9 kepada 3 kuasa something. Okay. And then 2 bawa turun. Jadilah 2 log 3. Log 3 sama dengan 1. Jadilah 2 sahaja. Okay, 2 per T. So dapat jawapan. Nampak ke kat situ? Nampak. Bila kita tak guna base 10. Okay, ada ketikanya kita perlu tukar kepada base yang lain. Base yang lain tu depends kepada soalan. Soalan perlukan base apa. Jadi kita tukar kepada base tersebut. Okay. So tadi homework awak ada 4 soalan kan? Betul. Okay. So saya nak tambah satu soalan. Soalan 4C. Okay. So ada 5 soalan yang awak kena submit dekat GC. Okay. Nanti saya compilekan jadi satu apa tu? Saya combine lah awak punya homework 5 soalan tadi. Dalam satu file. Saya akan letak dekat GC. Okay, ada soalan nak tanya sebelum kita berakhir? Tak ada. Tak ada. Yang lain okay? Ada? Okey cikgu. Okay, so 51. Jadi kita habis kat sini, kejap lagi awak ada kelas kan? Okay, so kita sudahi kelas kita dengan tasbih kafaradah surat. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu.
Terima kasih Terima cikgu. kasih cikgu. Salam cikgu. Terima kasih cikgu. Cikgu. Sama-sama Terima kasih. kasih. Cikgu. Sama-sama. Cikgu.